Kematian anggota Pusat Latihan Pasukan Gerakan Am PLPGA Ulu Kinta, Konstabel Muhammad Ifan Irham Badul Hisam, 21 tahun semalam berpunca akibat strok haba. Komandan PLPGA Ulu Kinta, Superintenden Muhammad Hafiz Kadir berkata, keputusan itu berdasarkan hasil bedah siasat yang dijalankan di Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainon pada 8 pagi tadi. Terdahulu, Muhammad Irfan dilaporkan meninggal dunia selepas rebah sebelum diserang sawan dan meracau ketika sedang mengikuti kursus asas pasukan PGA Siri 1 2023. Difahamkan, Muhammad Irfan daripada cawangan company demo PLPGA itu baru saja 3 hari melapor diri sebagai peserta kursus tersebut pada Ahad lalu.